السلام عليكم الحمد لله كيف حالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في مهكم آياته وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد الذي أرسله بالهدى ودين الحق وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوت الإيمان إخوت في الدين أعزكم الله وأحبكم في الله أُوْسِيكُمْ وَإِيَّا يَبِتَقُوا Allah, فَقَدْ فَازَى مَنِ التَّقَى Alhamdulillah, semua Alhamdulillah ikhwan Dengan limpah kurnia daripada Khaliqul Akbar Kita ada ruang Dalam majlis taklim. Alhamdulillah Kita menyambung buku kita Tauhid Jalan kebahagiaan, keselamatan dan keberkahan tauhid adalah satu jalan satu platform yang kita pakai dia untuk apa? Untuk bahagia. Sepatimana duit ringgit, kesehatan satu jalan untuk bahagia dan senang. Siapa boleh menafikan duit tidak membahagiakan? Jangan angkat tangan Semua tak angkat Pasal jangan angkat tangan Duit Jalan bahagia Bila terdek duit Kebahagiaan terganggu Pergi hospital Anak sakit Duit tak ada Mak ayah tak bahagia Dia tak bahagia bukan pasal Dia tak bahagia Pasal dia tak boleh menyumbang untuk anak dia Anak nak belajar, duit tak ada. Tak bahagia. Itu bahagia dunia, bukan bahagia hakiki. Bahagia duniawi. Bahagia pada darul faniyah ini. Dunia yang tak kekai ini. Itu adalah ingredient untuk bahagia di sini. Tapi kita, mukmin hidup dunia dan akhirat. Tempat kita bukan di sini semata-mata. Selepas di sini kita kena pergi ke sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada Ilahi, ilaihi raji'un. KepadaNya Allah kita akan raji'. Kita akan merujuk kembali di sana. So kita ada kehidupan di sana. Di sana kita panggil dengan Darul Baqiyah Negeri abadi Kekal Di sana kesemuanya Abadi So abadi itu bahasa Arab Merujuk pada makna Kekal, tidak ada ending Kekal Di sana negeri abadi Kalau bahagia, bahagia Kalau sengsara, sengsara So Tauhid yang diturunkan Allah di dunia ini melalui agama yang bernama Islam dan Islam itu pula diturunkan melalui para Rasul para Ambiya yang Allah lantik, Allah utus untuk memperkenalkan Tauhid memperkenalkan agama yang membawa ajaran Tauhid untuk memberi keselamatan kebahagiaan, keberkahan pada penganutnya di dunianya sementara dan akhiratnya kekal abadi. Jadi kita boleh lihat bagaimana sumbangan tauhid dalam hidup. Dia benak-benak menyumbang. Orang kita, orang tua, tua kata ada tak tambah, tak ada tak kurang. Kawan tu kata, "Ni besok aku tak mai tu aku nuri." Kawan dia jawab, "Hang mai aku tak tambah, hang tak ada pun tak kurang." itu maknanya apa? Tak ada apa. Tapi akhirat, tapi tauhid. Kalau dia tak ada, kita kurang. Jadi kita kata dengan duit kita bahagia di dunia. Dengan sihat kita bahagia di dunia. Tapi ada masa perjalanan hidup dunia ni Allah uji kita tak ada duit. Dan ada masa perjalanan hidup di dunia ni Allah uji tak sihat. Hajat kita tak kabul. Tapi kita boleh bahagia kerana kita ada tauhid. Maka sebelum kita wujud Allah cerita kepada kita dalam Quran satu tajuk yang bernama Qisasul Anbiya. Qisasul Anbiya. Kisah para nabi. Kisah para Nabi ni yang 25 orang ni Dicerita dalam Quran Kesemuanya bercerita tentang kehidupan mereka Ada yang kaya Ada yang miskin Ada yang tak ada apa-apa Tetapi mereka datang dengan membawa ajaran Tauhid Mereka derita di dunia Badan mereka disakiti Mereka diuji Telinga mereka dikata dengan kata-kata yang tak dapat diterima Namun jiwa mereka mutmainnah, tenang dan damai. Kisah yang terpahat dalam pikiran kita, dalam jantung kita, kisah Nabi Ayub alaihi salam. Kalau kita ambil slot Nabi Ayub tu, kita tak ambil kisah dakwah dia, kita ambil kisah peribadi dia. Dia sakit. Nabi Ayub sakit ni tak kacau siapa-siapa. Dia saja. Dia dengan Tuhan. masa dia sakit tu bukan sehari, bukan seminggu, bukan sebulan, bukan setahun lama Nabi Ayub sakit sebagai manusia Allah uji dia sakit dalam diri dia ada tauhid, ada aqidah, ada iman ada keyakinan dia kepada Allah sandaran dia kepada Allah sakit macam tu bertahun-tahun dia sakit jiwa dia tak rosak dengan Tuhan Duit tak ada, kesehatan tak ada, miskin lagi, orang-orang menjauh dia, tak ada duit nak berubat, tapi dia boleh survive. Maka Tuhan nak tunjuk di atas muka bumi ini, dikala ingredient hidup, duit, sehat, kenalan, pangkat. Ada masa ketika Allah cabut, kita masih boleh bahagia kerana kita ada hubungan dengan Tuhan hubungannya hakiki dengan Tuhan bukan zikir bukan baca Quran Tauhid apa erti Tauhid? kita berhubung di dalam hanya menjadikan Allah satu-satunya tempat rojokan kita dalam ibadat hanya Allah yang diibadahi hanya Allah yang tempat kita jadikan tempat memohon segala sesuatu merintik terkulai, tersimpuk, layu kita di hadapan Tuhan. Maka Allah perkenalkan kita dengan perkataan tauhid itu dengan perkataan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inti pada tauhid. Ini yang kita duk belajar tauhid nak sampai ke sini. Gaya kita, matlamat kita, hadaf kita kita punya tempat kita nak target itu di sini apa dia iya kena abudu wa iya kena hanya menjadikan Allah satu-satunya tempat kita beribadat dan menjadikan Allah satu-satunya tempat memohon, merintih, merayu, tersimpuh, terkulai kita di hadapan Tuhan. Dan proses nak sampai pada dua tahap ni, adalah proses yang panjang bukan kita mengapai wujud qidam baqa semata-mata tetapi proses latihan keruhanian latihan ruhiyah nafsiyah tazkiyah tasfiyah maka untuk capai pada di situ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Pak Majid ingatlah Pak Majid lah pasal pak-pak lain saya tak tahu nama Pak Majid saya tahu Pak, Pak Majid panggil saya makan kambing hari itu tu saya boleh ingat <laughs> Pak Majid agak-agak agak-agak nak sampai pada iya kena abudu wa iya kena ni macam mana macam mana Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya pada engkau sahaja ya Allah kami menyembah dengan makna kata tidak ada yang layak disembah ruang-ruang ruang-ruang yang membawa kita menyembah selain Allah begitu banyak begitu banyak lorong-lorong kesempatan-kesempatan peluang-peluang yang terbuka menyembah lain daripada Allah terbuka luas tetapi hati perut kita I'tiqad kita hanya menyatakan hanya engkau sahaja yang aku sembah tak, tak tergoda tak terliuk tak terusik dengan semua benda di keliling ni untuk istiqamah macam tu macam mana agak-agak kita Syekhul Islam Ibnu Taimiyah kata bukan sahaja diperlukan ilmu bahkan diperlukan lagi satu benda yang manusia tak suka untuk sampai ke situ iaitu nama dia musibah ujian ujianlah yang membawa kita ke situ hakikat tauhid iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ujian dan bila fikir-fikir itu adalah logik logik kita dalam rumah tangga kesetiaan pasangan bila dikatakan setia bila diuji selagi tak uji tak ada setia istilah setia tu tak wujud Alhamdulillah kami dah kahwin 45 tahun kami tak pernah diuji apa-apa kami setia menyetia hai <tuh>, tidak setia menyetia hendak dendam Ustaz Setia bila diuji setia Jemaah semua setia tak dengan kuliah? Uji. Sampai sembilan setengah tak berhenti. Sepuluh suku tak berhenti. Ha, setia. Tak balik sejadah mai tu kira setia. Kami setia dengan kuliah mamak tu. Ha, setia. Datang ujian, setia. Tak ada ujian. Apa yang setia? Hanya Allah yang kami sembah. Kamu belum diuji. Kamu belum diuji dengan tak ada duit. Kamu belum diuji dengan tak sihat. Kamu belum diuji dengan hajat. Kamu permohonan kamu dihalang. Kamu belum diuji kiri, -kiri kanan atas bawah luar dalam. Sekarang ini kamu menyembah. Kamu kata kamu beriman pada Allah. Maka Allah kata, Ahasiban nas, Ayyakulu amanna, Wahum la yuftanun. Manusia menyangka mengira dengan mereka menyatakan mereka beriman pada Allah sedangkan Allah belum menguji kekukuhan iman mereka untuk Allah menerima iman mereka ya, ujian itu adalah tanda kukuh tanda kita sampai dah iya kena abudu wa iya kena sta'in bila Allah kata udu'uni astajib lakum Allah hampak satu permaidani yang cantik minta aku bagi dan kita meminta. Setiakah kita meminta dengan Tuhan? Lepas minta belum dapat, minta lagi. Lepas minta belum dapat, minta lagi. Lepas minta belum dapat, minta lagi. Dan dalam hati perut, tak pernah ada buruk sangka Allah menyingkir kita. Setianya kita dengan Tuhan. Dipanggil dalam bahasa pelajaran, wala, wala royalitas kita kepada Allah. Kesetiaan kita kepada Allah diuji dengan tak bagi tak pernah buruk sangka dia marah dia benci dia tak suka dengan kita sampailah kita pada iyyaka abudu wa iyyaka sedain. oh ya ikhwan itu adalah tauhid itu adalah tauhid dan sebab kisah para anbiya ni menceritakan kepada kita mereka damai ketika bergelora dalam dunia jiwa ayub tenang ketika jasadnya bergelora dengan ujian dia tidak gab, apa uh, kita kata gabra dia tidak cemah. dia tidak gelabah ujian jangan cakap ikhwan ujian besar ujian besar ikhwan ujian tak dipanggil ujian kalau kita tak terasa berat kerana itu musibah ma'asabah min syarrin. Min khayyat min syarrin. Musibah merujuk kepada apa yang menimpa kita. Buruk dan kita terasa berat. Tak boleh terima. Berat. Duk tanggung tak lepas. Berat. Sakit berbau. Sakit. Bukan kata sakit bau. Sakit kepada roh dalam jantung. Sakit. Maka itu baru dinamakan musibah maka ketika kita ditimpa musibah kita berurusan menghilangkan musibah dengan zahir dengan secara zahiriah dengan lidah dengan tangan dengan usaha angkat ketiak tetapi kita juga berusaha menghilangkan musibah dengan dengan akidah damai daim daim alal iman daim kita kekal dengan iman Sakinah tak dipanggil sakinah. Ikan. Ikan duduk dalam kolam. Ikan duduk dalam kolam. So. Birkah. Itu kolam. Barakah. Kata yang sama. So, birkah. Kita buat satu kolam. Ayam kita buat. Ayam tu tak keluar. Keluar. Duk situ je. Daimul, daimul ma' tu di dalam birkah itu, itu nama dia apa? Barakah. Ayat tu jadi apa? Angin mai ribut mai tak berkocak keluar. Di situlah tetap ayat tu. Dan sama ikan ikan kecil yang sesuai dengan kolam tu asamaku fil birkah. Sama tetap di dalam kolam dia tak lompat Sakinah bermakna Allah uji kita. Allah bagi gelombang hidup. Allah bagi satu mauj, gelombang. Di atas gelombang fauqal mauj, di atas itu ada gelombang lagi, berat. Namun kita di situlah kita damai dengan Tuhan. Tak terfikir nak meminta padanya lain, tak terfikir nak menyembah padanya lain walaupun ujian itu datang. Soalan itu bertanya, mana silap aku? Kenapa doa aku tak makbul? Tapi kita kekal sakinah dengan iman kita pada Allah. Allah mustahil tidak mendengar doa aku. Allah mustahil tak tolong aku. Itu nama dia sakinah. Tunjuk orang mencari keluarga sakinah. Bukan nama bini tu sakinah. Keluarga sakinah. Laki ada duit laki tak ada duit, laki sihat, laki uzur, sakinah, kekal rumah tangga itu, kekal macam tu. Minggu ni duduk rumah elok, mai ekonomi jatuh, bisnes tak cantik kena pindah. Rumah kecil sikit, hari tu rumah sampai enam bilik, le lah rumah tiga tiga bilik, sakinah. Maknanya bini tak ada pasal nak buang laki, tak ada kata laki ni balok lihat dah balok lihat pula lagi. Tak mau kerja, tak mau usaha. Bini sakinah dengan kehidupan. Itu nama dia keluarga sakinah. Walaupun nama dia Aisyah, tapi dia keluarga sakinah. Nama dia sakinah. Laki dia sakit sikit, dia maki lagi dia. Hari itu tak mau jogging, tak mau exercise lah sakit, menyusahkan aku. Nama sakinah binti Mansor. Tapi tidak sakinah. Bergelora hidup. So sakinah ini diperlukan untuk iman. So macam mana sakinah ni boleh ada dalam iman? Tauhid. Tauhid. Macam mana sakinah itu dikejapkan lagi? Iman itu dikejapkan lagi dengan ujian. Ujian, ujian. Ibnu Taimiyah kata kita perlu pada ujian. Kalau tidak diuji kita tak tahu kita di mana. Hatta kalau tidak diuji kita tak hati pun nak berkomunikasi dengan Tuhan. Nak panggil Tuhan macam mana kalau tak diuji. Dan ujian sememangnya berat. Dan Rabbul Alamin, Rabbul Alamin tak pernah meninggalkan kita. Ayah sabul insanu ayyutraka sudah pada surah Al-Qiyamah. Adakah manusia menyangka kami tinggalkan dia? Tidak. Ma wadda'aka rabbuka wa maqala. Muhammad Tuhan kamu tak pernah meninggalkan kamu. Rabbi la tazarni farda kata Zakaria salam. Tuhan jangan kau tinggalkan aku keseorangan. Tuhan tak tinggalkan kita. Setok so, mana kita diuji, kalau kita belajar iman, kita belajar akidah, Allah mempersembahkan kepada kita doa yang menjadi munajat kita kepada Allah. Rabbana wala tuhammil alaina ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا كولا أنتم يا الله أنت مولانا كولا تبقى أكو أنتم يا الله Kaulah tempat أكون meminta, aku bergayun, aku sandak, aku tersimpuh. أنت مولانا. Kaulah maulana ya Allah Anda maulana Fansurna Tolong aku ya Allah Dahsyat Allah Dahsyat Doa ni sangat dahsyat Siapa yang ajak doa ni Rabbul Alami sendiri ajak Dia ajak sendiri Tapi saya kata jemaah semua tahu Ada orang tak tahu kata dalam Quran ada doa ni Ada orang Islam tak tahu dalam Quran ada ungkapan ini. Allah ajar. Agak-agak apa -agak saya Dia tak pernah belajar. No time. Dia sibuk. Dia tak pernah tahu. Dia tak pernah tahu. Kita hidup cara kita ni lah. Orang tuan-tuan kata pagi makan pagi, kai petang makan kai. Kaih ini maksud dia apa? Kalau betul kaih ini bahasa ayam tu. Tapi kaih ini merujuk kepada usaha. Kaih pagi, makan pagi. Kita usaha belah pagi, kita dapat rezeki pagi. Kita usaha belah petang, kita dapat rezeki petang. Makan rezeki petang ni cukup kenyang sampai malam, sampai esok pula nak makan. Itu orang tu tu kata kaih pagi makan, pagi. Kaih petang makan, Makan petang Ada orang Allah bagi Rezeki ni macam ayat hujan turun macam ayat hujan Dia tengok Orang hakik pagi makan pagi Macam kita ni lah Dia pelik Mana dia boleh Hidup begitu Pergi mengaji sana sini Rumah tak nampak mewah Banjir teruk baru ni dia tak ada apa yang kita ada apa dia rahmat rahmat tauhid tauhid bagi pada kita keselamatan iman keselamatan hidup kebahagiaan iman kebahagiaan hidup barakatul iman dan barakatul kasab barakah iman dan barakah usaha kita dalam dunia maka kerana itu ikhwan tauhid ni sangat dahsyat sumbangan dia sumbangan dia nanti bila kita susah kita tak larat Pemohonan kita tak termakbul, Tauhid akan Hingut jantung kita Jangan buruk sangka pada Allah Sembahlah Allah Wa'bud Rabbaka Hatta ya'tiyakal yaqin Kau sembah dia Dengan makna sembah Letak daya, sembah, sujud Dengan makna kata kau minta pada dia Hatta ya'tiyakal yaqin Sampai bercerai nyawa daripada jasad sampai yakin yakni al-maut mati kau sembah dia dan kita mukmin andai kata andai kata ni saja andai andai kata apa yang kita minta tak terzahir dalam dunia kita tutup mata dengan makna mati Pak Majid kita ada kehidupan di sana yang semuanya terkabul kita bahagia kerana ada orang yang tak belajar nak minta bantuan lah. Dia boleh tanya lagi, mau apa? Apa mau? Punya sengkek kita ni. Punya sengkek kita ni. Saya masa pergi cok iqamah dulu. Masa pergi cok iqamah pelajar dulu.